Meu prego, meu prego. Video rakaman orang awam yang memaparkan kejadian berlaku di Tambak Johor. Kelihatan sebuah lori yang terus sahaja bergerak tanpa henti sehingga melanggar semua kereta yang berada di hadapannya. Lori itu dipercayai mempunyai kegagalan sistem brek. Apa pendapat korang pula? Oh, new black. Siap lah. Lori new black. Wah, tu dia sedang. Ui! Lori new black. Cakap tu dia. Wah, new black lah, enggak. Tu dia, cakap lah, cakap sedial eh. 他没有black啊，帮，你看罗里打了black，今天说到啊，no black，是啦，他没有black啊，这边就开始创了，他没有black啊，太重了，看到，他罗里啊，是咯，罗里，这罗里，很够力啊，红啊，罗里看住啊，没有black啊，创到底的罗里哦，你看，没有black啊，罗里。